Ustaz yang kejap kata kau tak letih. Saya dengan tuan-tuan, agak-agak siapa letih lagi, meh. Habis long. Habis long mulut dia letih, letih dengan dia lama kan, oh, nak letih. Ya, bang, kita jangan diceramah lama kan, letih. Awak ingat dia tak letih? Saya keluar rumah pukul 6 subuh. Tuan-tuan keluar rumah, pergi rumah tadi. Ha, Tok Bilai bang, ustaz pun tu. Hak lagi canggih, tunggu ustaz pun aku dia, apa dia main? Ha, dia tak ada malam ni. Dia kata tak. Boleh main? Saya nak main mengajak tuan-tuan. Setiap bulan. Sebab lah. Pukul 3 petang. Tak buat-buat dah. Dia agak rumah. Buka kitab. Baca. Nak main mengajak. Ha. Buka dah kitab. Tuan-tuan buka kitab tak mana. Tak ni. Kitab barang tak boleh. Punya canggihnya tuan-tuan. Eh ustaz ni buat marah awal-awal tuan. Dah bukan marah pasien dia lagu ni. Baru ni dia kata ustaz, ustaz kami nak tanya, ustaz ni ceramah kan nak perang. Dia memang pasien dia lagu ni nak buat lagu mana? Bukan tuan-tuan baru kenal saya kemarin dulu. Buka dah kitab pergi 3 petang. Ni, buka nak ngajak dengan badan nyok ni. Baca kitab tak faham kena tanya orang. Keluar rumah pergi 6 suku. Duduk atas kereta sejam lebih. Kau nak sampai. Kebat buka-buka. Kadang-kadang nak jumpa tuan-tuan. Kat perik tu babi lintas dulu. Jumpa babi baru jumpa orang. Ha? Bulan lepas babi lintas. Hebat. Mai duduk. Ceramah mengajar pula. Cakap. Tuan-tuan lena. Tuan-tuan kita tak baca. Mai lambat. Kita tak ada. Boleh. Tiang tutup boleh nak. Itu tuan-tuan dapat semang letih. Muhammad lekat tak sakai. Kau tengah belakang. Kau masak mentuh lah tuan-tuan. Ha. Ni macam luar perasaan. Tak. Nak abang. Ada orang Pak Long. Dia nak bagi masa untuk agama pun dia tak boleh bagi. Ni macam tuan-tuan duk main malam ni ramai-ramai ni. 40 ribu orang ada malam ni. Alhamdulillah. Tuan-tuan ingat semua orang boleh buat ke macam tuan-tuan buat? Ni bukan saya nak jack Pak Long tak? Ha, dia kata bagus sedap ni. Dia tabuh-tabuh-tabuh dia jack. Ni bukan nak jack, nak cerita betul. Tuan-tuan ni orang bagus. Kata pi dalam kuliah menetap apa pun. Bulan depan main pula. Ada orang dia tak tahan teringat tak main dah. Tuan-tuan nak boleh bagi masa sejam, sejam setengah, sejam suku ni, nak dengar agama ni tuan-tuan, bukan semua orang boleh buat. Pak Loh pun kata kat berumur ni, lemak pun dulu muda tak sampai juga, berit tak makan. Dia kata, dia lalu kerak, lalu tak mandi, memang lalu tak pernah mandi. Berit tak makan, berit motor dia tu makan dekat kedai janda lah, berit-berit elok. Nak bagi masa untuk agama. Nak bagi masa untuk Allah. Tuan-tuan juga fikir Allah. 24 jam Allah Ta'ala bagi masa dekat kita. Berapa minit kita bagi masa dekat Allah tuan-tuan? Jangan ada cerita benda besar. 24 jam Allah bagi masa dekat tuan-tuan. Sehari berapa minit yang tuan-tuan bagi balik masa untuk Allah. Tak ada cerita benda besar. Faham ke tak ni? Ha? Jangan go sikit yang ada kerah, ada putuk pong. Orang minit. Saya nak tanya tuan-tuan, mayang sehari, 5 waktu. Kalau penuh lah. Eh, tengok muka ni penuh pula kah? Tengok muka cerah-cerah lagu ni, benar lah. Kan mayang nak cing lagi kot. Covid tahap 4 dah itu ni. 5 satu waktu agak-agak 5 minit tuan-tuan boleh bagi masa. Dia buat muka baik lagu tu cerita tu ni. Satu waktu Pak Long, berapa minit Pak Long bayar? 5 minit dah. Ha, saya 6 minit dah, buruk dah 10. 10 minit boleh? Setuju tak? Kalau satu waktu sejam. 10 minit, 5 waktu apa? 50 minit. Campur bimai bohlah sejam. 24 jam Allah Ta'ala bagi sehari dekat tuan-tuan. Tuan-tuan baru bagi kat dia balik. Sejam. 23 jam dari apa?
pun rasa lama tuan-tuan, lama. Tadi habis mayah tadi. Dengar-dengar tu imam kata ni nak baca doa. Doa apa pula? Doa lama pun dah ingat. Ustaz kita pun dia baca hak Melayu, baca hak Arab. Habis Arab dia buhlah Melayu nak pergi faham. Oh, dia kata lama. Han bayang 2 tahun punya doa. Doa akhirat dan awal tahun 2 tahun. Oh, habis Arab Melayu pula, istighfar pula. Tu pun dia kata lama. Lama. Memang subuh terakhir tu imam baca Yasin tengok tak main dah. Habis waladhalin. Amin. Dia diingatkan dalam tarukan. Jadi dia buat cerita. Dia buat cerita ada bayang tu. Kawan ni dia baru kali pertama main masjid. Dia kena COVID tahap 4 tu ni. Lepas tu dia main masjid. Tu imam santai malam tu tuan-tuan ni 2 rakaat. 2 rakaat maghrib tu. Baqarah. Tu imam pun dia nak pelancar dia duduk apa tu. Lama Baqarah. Lama. Nyengik kawan. Dia kata patut orang tak mau main mayang kat masjid. Lama. Dia duduk mayang. Habis-habis mayang pun dia salam-salam nak keluar pintu tu. Maghrib. Dia tanya tu imam. Surah apa tu imam panjang? Tu imam kata Baqarah. Quran lah no. Ha, Quran. Dia boleh tanya tu imam kata surah Baqarah. Dia kata dalam Quran lah no. Ha, Quran. Baqarah. Baqarah tu apa dia tu imam? Lembu. Patut panjang. Lembu. Tu dia kata tadi Aisyah nak buh apa pula? Tu imam kata dia ingat nak bubuh ni kot. Elfil. Apa dia pula? Gajah. Dia kata tak payah terus. Dia kata lembu pun jenuh sendiri. Tambah gajah balik awal. Dia kata. Gajah dalam tarokat. Tak payah terus sembar ini. Dia lepas cerita kat dia. Dia kata orang Padang Nyok dia tu duduk Padang Nyok. Tapi dia pindah duduk kat dia. Asal Padang Nyok. Diri lama pun dia komplain. Tak jaya tengok terawih. Oh lama. Dia kata tu imam wei padang dengan 50 ringgit sudah lah jadi imam malam. Baca macam 100. Kira sejam. Kita bagi masa dengan Allah sehari sejam. Allah bagi kat kita 24 jam, kita bagi balik dekat Allah sejam. Tu yang pertama, yang kedua harta. Sebulan Allah Ta'ala bagi berapa kat kita, berapa yang kita bagi balik kat Allah. Untuk agama dia, berapa yang kita bagi balik tuan-tuan. Tak payah cerita banyak. Dia bagi kat kita sebulan RM4,000. Nak ambil untuk hang RM4,000. Berapa ribu yang kita bagi balik untuk agama dia? Untuk masjid, untuk zakat. Kita bagi balik banyak mana tuan-tuan. Mai masjid. Masjid Padang Nyok buat mayang Jumaat tak? Buatlah soalan bodoh tak? Tak tanya. Buat tak? Buat. Kutipan Jumaat seminggu berapa? 4,000. 800, 900. Ha. Duit apa yang banyak? Duit apa yang banyak? 100 ke 50 ke seringgit? Terakhir. Duit 50 ke seringgit? Ha. 50 ada berapa lah? Ada 2 lah. Sangit. Berjulin biji mata nampak. Mujuk kapet masjid tuan-tuan warna merah. Kena masjid ada kapet warna biru. Mereka tak nampak kapet dengan duit kan? Standard sangit. Sangit. Tanya dia sangit lah. Dia kata ustaz baca tengok tabung tu pun nama derma ikhlas. Sangit. Sebulan panggil. Tu pun dia ingat mati masuk syurga lah. Panggil.